lagi ke dalam Beyblade Burst Fire. Hari itu saya ada buat Mountain Driver dan Sunset LA. Hari ini saya akan buat Drum Sizer. Okay, buka Tommy, Ori. Okay, tengok. Okay. Okay. Ini agak niti dia. Nanti saya kong kita. Okay, mari kita unboxing. Okay. Tada! Okay. Mari kita tengok dia punya dulu. Okay. Tengok ni agak niti dia sebenarnya. Window size. Wadah size. Senang tak? Ni kan meter dia tu benda tu hentam double strike dia akan tu. Macam mana cakap? Macam tu lah dia ni tu buku ni tu. Ini je nombor. Ini disk kedua. Kan? Tu kan? Okay, betul disk kedua. Ini berat juga ya. Ini 2V frame. Macam Valkyrie punya kan? Macam tu kan? Ni, sama. Okay, warna lagi macam ni. Okay. Ni pun warna apa dia? Hantu driver. Ini hantu driver ya. Ini hantu. Okay, mari kita gabung. Okay, saya dah gabungkannya. Okay, mari kita main ke stadium. Okay, ni stadium ya. Tak tahu nak main macam mana. Okay. Okay, saya nak lancarkan ni. Tunggu saya. Okay, ini cara dia bergerak. Okay. Okay, saya nak. Saya nak stop minum ya. Why not? Itu saja untuk hari ini. Bye. Beyblade Burst Fire. Together we'll win. This is the Beyblade.